I'm going to go to the next one.
Gulu ada kamu. Jadi hanggil lemur. Oh, ini guys. Kau yang minta juga. Dan terkau yang minta. Buat aku? Bite the hell here. I don't know. Who can I? Stop now. Hey, I'm out of video so long. I'm out of video so long. Kalian kenal mana? Baru lagi. Baru lagi. Wah, ini barang dia. Mana gende? Baru meskala bisi. Ini semua mana? Ini semua mana? Ini dia je. Kalau tak. Ini lagi. Eh. Ready deh, ready deh. Go. Sudah apa ini yang sudah? Dua nih kalau urusan kita nak cari dia. Dua nih? Dua nih gua nampu sih. Dia tu. Kalau tak teruskan. Ini nak apa dia ni? Okay.
তারপর কি কইছে কেনা না তোর আর গেমিং সি আর বানাও ভাই এ বুই হ্যাঁ বাংলাদেশ গিল্ডে আমি ওই পরান চাই জুলি গাদে ডোনাস্টামেন ডাপু
Yeah, I didn't know. Mom, last day.